Itu sebabnya kalau ada komen setengah orang, kononnya Allah zalim lah, Allah umpamanya hukum qisas, siapa membunuh cukup saksi dia hendaklah dibunuh. Bagi kita itu bukan zalim, memang patut pun orang yang mencuri dipotong tangannya dan sebagainya. Semuanya apa yang ditetapkan oleh Allah dalam agama adalah baik belaka, tak ada yang tak baik. Sebabnya minggu yang lalu ketika membuat kuliah subuh di Perlis, Ustaz kata Allah Subhanahu wa taala beritahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa Quran yang Allah turunkan kepadanya bukan untuk menyusahkan Nabi Muhammad, tapi semata-mata tazkirah liman yakhsha, untuk memberi peringatan pada orang yang takut pada Allah. Ini boleh kita lihat pada ayat 2 dan 3 surah Taha. Tolong ikut. Ma anzalna alaikal Qur'an litashqa illa tazkirah liman yakhsha. Tidaklah kami turunkan Quran ini padamu untuk menyusahkan kamu, melainkan sebagai tazkirah atau peringatan bagi orang-orang yang ada rasa takut. Sebab itu bila sesetengah umat Islam hari ini, apalah undang-undang dalam Quran ini menyusahkan sajalah, sesuai tak? Kita bercanggah sangat. Kita tak boleh kata tutup aurat susah. Oh, mengapa kita kena separate, tak boleh duduk bersama-sama campur baur, paling kurang kita hendaklah pisahkan lelaki dan wanita. Islam ini menyusahkan sajalah. Boleh tak? Tak boleh. Tak boleh. Itu komen orang yang kedangkalan ilmu. Quran diturunkan untuk memberi peringatan kepada orang-orang yang punya rasa takut pada Allah. Jadi berbalik kepada persoalan, iradah kauniyah adalah iradah kemahuan kehendak Allah yang baik dan yang buruk, dua-dua. Yang syariah adalah kehendak Allah yang baik belaka. Nah, satu lagi perbezaannya, iradah kauniyah, kehendak Allah yang kauniyah, bila Allah berkehendak mesti berlaku. Apa yang Allah tidak kehendaki tak akan berlaku. Ustaz selalu buat contoh. Couple yang baru kahwin dah merancang punya anak 3 orang. 3 saja. Dia merancang. Kehendak Allah di Lauh Mahfuz 5 orang. Akan jadi 5. Walaupun 3 kali kelahiran, 2 kali kembar, 2, 1. Kehendak siapa yang berlaku? Nah, ini yang Nabi sebut dalam hadis, tolong ikut. Masya Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Apa yang Allah kehendaki pasti terjadi, apa yang Allah tidak kehendaki tak akan terjadi. Couple ingin anak 3 orang, lalu Allah dah tahu sejak azali lagi 1 orang pun tak dapat anak. Yang berlaku, dapat 3 ke atau tak dapat? Tak dapat. Sebab kehendak Allah yang berlaku. Itu untuk iradah kauniyah. Malah ingin umpamanya 3 orang, Allah berkehendak 1 dozen, 12 keluar. Tak boleh tahan-tahan. Ada saja silapnya, keluar lagi. Ada saja silapnya, keluar lagi. Akhirnya 12 orang. Dia dulu cadang 3 saja. Allah berkehendak 12 yang berlaku. Tapi berbeza dengan iradah syariah. Allah mahu, tapi kemahuan Allah tak kesampaian. Ustaz, kalau begitu tak berkuasa lah Allah. Jangan begitu. Ustaz buat contoh. Betul tak hadirin dan hadirat matlamat, Allah jadikan jin dan manusia agar semua mereka menyembah Allah? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Coba lihat dalam realiti,
Semua manusia akan menyembah Allah? Berani tak kita katakan justru majoriti tidak menyembah Allah hari ini? Betul tak? Umat Islam sebagaimana kata Profesor Wahbah Az-Zuhaili, 1.3 bilion hari ini, 1.300 juta. Itu hanya jumlah 1/5 penduduk dunia. 4 kali jumlah itu, maknanya 5.2 bilion non-Muslim. Yang 1.3 pula menamakan diri Muslim, tak semuanya yang salah. Betul tak? Yang Islam IC pun banyak ni. Orang seberang kata Islam KTP, Islam kartu penduduk, kartu tanda penduduk, KTP. Pada Islam pada nama saja. Allah Subhanahu wa ta'ala betul tak agar seluruh pemimpin hendaklah memimpin rakyat dengan adil? Berapa kerat pemimpin di dunia yang adil? Justru majoriti zalim, kuku besi. Betul tak? Allah maunya agar adil, tapi yang berlaku mereka tak mau adil. Bukan maknanya Allah tak kuasa, itu kehendak Allah. Tapi kehendak Allah kadang-kadang tercapai, kadang-kadang tak tercapai. Tapi iradah kauniyah tak ada yang boleh menolak. Apa yang Allah kehendak mesti terjadi. Nah, sekarang dapat faham? Itu sebabnya bila tukang sihir mohon supaya couple itu porak-poranda rumahnya, dia minta Allah kabulkan dengan iradah. Bila Allah kabulkan tukang sihir punya permintaan, itu kehendak Allah mengkabulkan iradah kauniyah atau syariah. Nah, sekarang kita faham. Bukan kehendak agama. Agama sendiri Allah larang menyihir orang. Tapi kerana awak mau juga, aku bagi. Tapi kamu kena tanggung sendiri azab di akhirat nanti. Dan dapat faham? Ini maknanya Allah restu perbuatan tukang sihir atas dasar iradah kauniyah, bukan iradah syariah. Ini Ustaz dah jelaskan sebenarnya dalam buku 1 dulu dengan panjang lebar.